Okey, alhamdulillah hari ni kita dah selesai buat sumbangan Maat Tafiz Madi di Jejawi. Okey, saya mewakili daripada Wafiq Industri, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua customer yang telah membeli mesin dengan kami dan mempercayai kami. Dengan hasil jualan kami sumbangkan kepada Maat Tafiz. Okey, semua ni hasil daripada pembelian anda. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi. Okey, saya Mas Kazana daripada Wafiq Industri. Assalamualaikum. Bye.